mereka adalah merupakan sahabat dalam gabungan kerajaan. Kami sama-sama berada dalam jemaah menteri. Jadi soal berita itu, saya fikir itu adalah hak kepada beliau dan juga menjadi urusan dalaman Parti Bersatu yang kita harus menghormatinya. Lain-lain daripada itu, saya tak dapat nak buat apa-apa agakkan ataupun tegakan. Cuma yang dapat saya katakan, Zuraidah adalah seorang yang telah menunjukkan prestasi yang baik dalam perkhidmatan beliau.